Bagi memperkasakan sistem kesaling hubungan telekomunikasi dan capaian internet, kerajaan bersetuju menjadikan telekomunikasi sebagai satu lagi utiliti awam negara selepas elektrik dan air. Pusat pemberian vaksin di kawasan perindustrian akan dibuka 2 minggu lagi bagi memberi kemudahan kepada pekerja yang perlu bertugas semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Kesalahan tidak memakai pelitup buka merekodkan kes tertinggi pada Rabu, iaitu 218 kes. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.